Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, dan salam sejahtera cikgu ucapkan buat rakan-rakan seperjuangan uh, saya dan juga terutamanya anak-anak pelajar sekalian di luar sana yang telah pun mengikuti channel cikgu sensei. Okay. Selamat datang cikgu ucapkan dan terima kasih sekali lagi kerana telah memilih channel cikgu sensei untuk menonton video-video pembelajaran yang lepas cikgu amat-amat menghargai sokongan anak-anak uh, pelajar luar sana yang telah pun menonton video-video cikgu tingkatan 5 ataupun tingkatan 4 ya okay? Jadi pada hari ini, okay, pada hari ini cikgu akan menyambung semula bab 2 iaitu bahagian 2. Okay, pada video yang lepas cikgu tak sempat habiskan ya. Uh, okay, jadi pada hari ini cikgu akan sambung semula iaitu bab 2 kebangkitan nasionalisme. Okay. Pada video yang lepas saya uh, telah pun Uh, menunjukkan nota dan telah pun memberikan sedikit sebanyak penerangan okey berkenaan dengan maksud nasionalisme perkembangan idea nasionalisme di barat perkembangan nasionalisme di Asia dan perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara. Okay, jadi pada hari ini cikgu akan menyambung iaitu latar belakang kemunculan kesedaran nasionalisme di negara kita. Faktor kemunculan gerakan nasionalisme di negara kita, perkembangan nasionalisme di negara kita serta kesan perkembangan nasionalisme, okey. Di dalam topik ini, okey. Okey, pada hari ini sebenarnya nasionalisme lebih berfokuskan kepada uh, negara kita sendiri, okey, tanah Melayu. Okey, topik 2.5, okey, pelajar akan lihat bagaimana kesedaran nasionalisme di negara kita bermula. Okey, bagaimana bermulanya kesedaran okey semangat nasional Lisma. Okay, yang pertama daripada perjuangan zaman Kesultanan Melayu Melaka. Okay, kalau pelajar lihat uh, pada paparan, okay, ini adalah sedikit gambaran ya, sedikit gambaran bagaimanakah Melaka diserang oleh Portugis dan pada masa itu, okay, yang meneruskan perjuangan ini adalah di Melaka adalah Sultan Muzaffar Shah dan juga Sultan Mahmud Syah, okay untuk mendapatkan se uh, kembali semula Melaka meskipun gagal. Okay, yang kedua pula perjuangan bangsa terhadap ancaman luar. Okay, perjuangan dapat dilihat uh, daripada perjuangan Sultan Kedah iaitu Sultan Abdullah Mukarram Syah. Okey yang menentang Syarikat Hindia Timur Inggeris kerana ingin mendapatkan Pulau Pinang semula yang merupakan sebahagian daripada wilayah Kedah. Okey, namun perjuangan tempatan pada masa itu lebih bersifat setempat sahaja iaitu ingin menuntut kebebasan mendaulatkan wilayah masing-masing, okay? Kerana kesedaran awal inilah timbulnya tindak balas okay, terhadap penjajah okey antara tokoh-tokoh tanah Melayu yang melaksanakan gerakan secara sederhana iaitu uh, Dol Said, Datuk Maharaja Lela, Datuk Bahaman, Rentap Mat Saleh, Tok Janggut dan juga Haji Abdul Rahman Limbong. Uh, inilah antara tokoh-tokoh tempatan di tanah Melayu yang timbul kesedaran awal okay? uh, terhadap gerakan nasionalisme. Okay, yang ketiga, perjuangan daripada tokoh agama Okey dalam bab dua ni nanti pelajar akan lihat uh, peranan ya peranan dan fungsi toko-toko agama ya pelajar akan kenal pasti nama-nama toko agama yang sama toko penulis ya okay, yang menulis akbar yang menulis majalah dan juga peranan persatuan ke okay. antara toko agama tersebut okey yang membawakan uh, gerakan islah uh, gerakan membetulkan semula pandangan terhadap Islam. Okay, yang dipelopori oleh Syekh Muhammad Tahir Jalaluddin, Haji Abbas Muhammad Taha dan Syed Syekh Al-Hadi. Okay, manakala penulisan kreatif uh, telah digerakkan oleh tak lain tak bukan adalah Zakba uh, pada gambar ni Zakba Muhammad Rakawi Yusuf, Abdul Rahim Kajai, Haja Zainon Munshi Sulaiman ataupun Ibu Zain dan juga Fatimah Yaakob. Okay, manakala perjuangan Melalui pertubuhan ya. Perjuangan melalui pertubuhan kebanyakannya dipelopori, Diketuai oleh golongan intelektual yang mendapat pendidikan Inggeris dan Melayu. Okay. Kerana mendapat pendidikan Inggeris inilah. Tokoh-tokoh okay, ini sangat berani ya. Berani uh, memperjuangkan hak. Okay. Antaranya Ibrahim Haji Yaakob. Hak Haji Muhammad. Ahmad Bostamam dan Burhanuddin Al-Helmi. Walaupun menghadapi kekangan dari segi keuangan, undang-undang yang menghalang dan juga pengawasan ketat pemerintah, namun perjuangan mengkritik tetap diteruskan ya oleh tokoh-tokoh persatuan. Okey, 2.5. Okey, pelajar akan lihat faktor faktor kemunculan gerakan nasionalisme lisma daripada paparan gambar okey pelajar akan lihat pelajar dapat gambaran apakah faktor-faktor yang menggerakkan nasionalisme ni ya okey antaranya okey kalau kamu nampak ni adalah pusat pendidikan okey ini adalah uh, ini adalah SITC ini MCKK faktor uh, karya uh, faktor akhbar ni faktor tokoh agama dan pengaruh daripada luar Ha, itu antara faktor-faktornya. Okey, faktor yang pertama, okey, faktor yang pertama yang mempengaruhi gerakan nasionalisme di tanah Melayu. Ha, tak lain tak bukan datangnya daripada peranan tokoh agama. Okey, kebanyakan tokoh tempatan ini belajar di Mesir dan telah pun terdedah dengan falsafah perjuangan gerakan Islam. Okey, gerakan Islam ini adalah pimpinan Said Jamal al-Din Al-Afghani dan Sheikh Muhammad Abdu serta Rashid Rida. Perjuangan gerakan Islam ini adalah menyeru umat Islam kembali pada ajaran Islam yang sebenar berpandukan Al-Quran dan Al-Hadis. Okey, gerakan Islam ini juga sebenarnya menentang imperialisme Barat di negara lain. Okay, faktor yang kedua, penulisan kreatif. penulisan kreatif contohnya novel, cerpen-cerpen dan puisi. Okay. Karya-karya ya, karya-karya inilah yang banyak menyampaikan sebenarnya mendedahkan ha, penderitaan rakyat. Daripada karya ini akhirnya timbulnya kesedaran dalam kalangan rakyat yang membacanya. Okay antara novel yang terawal aa, yang cukup memberi kesan adalah karya Harun Aminur Rashid iaitu novel Melur Kuala Lumpur dan cerpen cerita Awang Putat oleh Abdul Rahim Kajai. Okey manakala karya Pak Sako aa, turut menyindir penjaja dan mengingatkan anak bangsa tentang betapa pentingnya kebebasan. Faktor ketiga media cetak. Okey, media cetak seperti akhbar. Akhbar kalau kamu nampak pada paparan, contoh akhbar terawal dahulu ya, akhbar dan majalah telah menjadi penyalur maklumat dan penyebar berita. Okay, antara akbar yang ter, antara akbar yang awal wujud adalah al imam neraka dan juga pengasuh yang membawa idea pembaharuan. Manakala uh, Jawi Peranakan, okey, Akbar Jawi Peranakan turut menegur campur tangan British dalam agama Islam dan menyentuh isu bahasa Melayu. Okey, Akbar Sekolah Melayu menjadi bahan pembacaan untuk sekolah Melayu. Manakala akhbar Fajar Sarawak, okey, yang telah diperkenalkan di Sarawak mengkritik dasar Brok yang telah mengabaikan hak bumi putera Sarawak. Okey, faktor yang keempat adalah pengaruh pendidikan. Okey, pengaruh pendidikan contohnya penubuhan madrasah. Okey, di antara madrasah yang telah cikgu paparkan, ini adalah kandungan dalam buku teks anda. Ini adalah contoh-contoh madrasah yang masih kekal sehingga hari ini, madrasah Al-Atas, madrasah Al-Mashur dan madrasah Al-Idrisia Kuala Kangsar. Okay. Kepulangan pelajar-pelajar daripada Mesir telah menyebarkan idea kemajuan dan pemodenan pada masyarakat. Okey, uh, antaranya seperti kunjungan ulama, ya, kunjungan ulama kaum muda dari Sumatera Barat. Okey, seterusnya uh, pengaruh pendidikan yang seterusnya daripada uh, didikan ha, daripada didikan Inggeris ha, daripada didikan Inggeris yang telah pun diterima oleh orang uh, Melayu. Ha okey antaranya pusat-pusatnya seperti Raffles Institution, Maktab Melayu Kuala Kangsar dan Maktab Perguruan Sultan Idris ataupun MPSI ataupun SITC. ataupun nama sekarangnya UPSI. Daripada pusat pendidikan Inggeris inilah Okay, lahirnya golongan yang memimpin rakyat untuk menuntut hak dalam bidang pendidikan. Okay, kebanyakan pelajar dididahkan uh, dengan idea tokoh, falsafah Islam dan juga Barat. Okay, ke toko-toko yang lahir daripada pusat-pusat ini uh, berperanan menghasilkan karya nasionalisme untuk kesedaran masyarakat. Okay. Uh. Seterusnya, faktor kelima, munculnya golongan intelektual. Ha, ini sebenarnya yang paling banyak mempengaruhi timbulnya kesedaran orang tempatan untuk bangkit menentang. Ya. Okay, kebanyakan golongan intelektual ini mendapat pendidikan daripada Timur Tengah. Ha, ini adalah nama-namanya. Nama-nama okay. yang telah dipun dipaparkan. Okay, dia, uh, yang mana Syed Sheikh Al-Hadi, iaitu pembawa gerakan-gerakan islah tadi telah membawa idea pembaharuan dalam masyarakat yang mana mereka telah menggunakan akhbar dan persatuan yang bersifat sosioekonomi dan politik yang mana akhbar, majalah dan persatuan inilah yang menjadi wadah perjuangan, menjadi saluran ya. Okey, jadi lima faktor yang kamu kena ingat tadi faktor-faktor yang menggalakkan nasionalisme di tanah Melayu. Okey, seterusnya faktor keenam, pengaruh luar. Okey. Okey, ini pengaruh luar tadi pelajar telah lihat pada topik bab 2 ini di awal-awal topik tadi yang mana perkembangan nasionalisme di Asia, di Asia Tenggara yang mana gerakan nasionalisme di sana sebenarnya turut memberikan inspirasi kepada tokoh-tokoh tempatan. Okey, antaranya perjuangan Sun Yat-sen daripada revolusi Cina yang telah menumpaskan Manchuria. Okey, manakala Mahatma Gandhi uh, menentang British di India tanpa kekerasan. Okey ya, uh, tokoh Mahatma Gandhi mengkritik uh, British tanpa kekerasan. Okey, uh, seterusnya perjuangan Joss Rizal di Filipina dan Soekarno di Indonesia. Seterusnya yang memberikan inspirasi lagi adalah Kebangkitan Pan Islamisma ha, turut memberikan kesedaran kepada umat Islam serantau, okay, se uh, sehingga mel uh, contohnya melalui gerakan islah di Mesir dan seterusnya yang turut memberikan inspirasi apabila kejayaan Jepun menewaskan Rusia. Ha, maksudnya ni negara kecil tewaskan negara besar. Ah, ya Jepun kecil, Rusia besar. Okey, terus membuka mata uh, semua. Uh, membuka mata para-para pejuang tempatan. Okey. Okey, tajuk 2.7 Perkembangan Nasionalisme. Dalam perkembangan nasionalisme ni kita akan lihat uh, bagaimana tindakan mereka menentang. Siapakah tokohnya? Apakah hasil daripada perjuangan mereka? Adakah hasil perjuangan mereka berjaya ataupun menemui kegagalan? Ha, ini yang kamu akan tengok dalam perkembangan nasionalisme. Adakah nasionalisme ini mempengaruhi uh, semua rakyat pada masa itu? Ini ha, inilah topik 2.7. Okey, perkembangan nasionalisme ini okey kita boleh lihat daripada tiga cara uh, melalui tiga Uh, perjuangan pertama perjuangan golongan intelektual kedua perjuangan melalui penulisan dan yang ketiga perjuangan melalui persatuan. Okay? Kita lihat yang pertama perjuangan melalui golongan intelektual. Okey? Golongan intelektual ni pula dibagi kepada tiga intelektual berpendidikan agama intelektual berpendidikan Inggeris dan intelektual berpendidikan Melayu. Ah, uh, kita akan lihat perkembangan uh, perjuangan uh, ketiga-tiga golongan ini ya. Okey, kita lihat yang pertama, perjuangan ah uh, tokoh int, uh, golongan intelektual yang berpendidikan agama. Okey, tokoh berpendidikan agama ini telah membangkitkan kesedaran melalui cara, okey, caranya melalui peranan tokoh yang uh, okey mereka ini digelar kaum um, muda Ha, ini tadi telah pun a uh, cikgu telah cakap di awal-awal bab ya. Ha, ini tentang gerakan kaum muda melalui gerakan Islam. Apa itu gerakan Islam menjadikan agama Islam asas kemajuan dunia dan akhirat. Okey, antara tokohnya tak lain tak bukan Syekh Muhammad Tahir Jalaluddin, Syed Syekh Syekh Al-Hadi dan Haji Abbas Muhammad Taha. Okey, kecenderungan mereka ni terhadap gerakan Islam sewaktu mereka belajar di Timur Tengah. Okey, seterusnya, okey, perkembangan madrasah ya, perkembangan madrasah turut dikembangkan oleh kaum muda untuk menyebarkan fahaman Islam. Okey. Kesedaran betapa pentingnya pendidikan. Nah, sebab itulah banyak madrasah pada masa itu ditubuhkan. Ha, ini antara madrasah yang masih kekal sehingga ke hari ini ya. Okey, seterusnya pelajar-pelajar madrasah ini sebenarnya membawa kemajuan dari segi pemikiran. Ah ha, dari segi pemikiran, dari segi sikap. Nah, itulah sebenarnya kemajuan yang mereka bawa ya. Dan wanita turut berpeluang belajar ya. Turut berpeluang untuk belajar, okey. Manakala reformis Mesir, reformis Mesir, idea mereka telah disalurkan di dalam akbar dan majalah untuk membangkitkan kesedaran. Antara akhbar yang mereka gunakan, Al-Imam, Al-Ikwan, Neraca dan juga Idaran Zaman. Inilah inilah perkembangan nasionalisme yang dibawa oleh tokoh-tokoh agama, golongan intelektual agama. Okay, manakala perjuangan daripada golongan intelektual yang berpendidikan Inggeris okey uh, ini adalah lahir lahir daripada uh, penubuhan MCKK ya MCKK uh, lahir uh, okay, penubuhan MCKK 1905 telah melahirkan intelektual yang berpendidikan Inggeris Okey, tujuan MCKK ditubuhkan pada masa itu untuk melatih anak bangsawan agar boleh diserapkan dalam pentadbiran British. Okey, apabila mereka diserapkan dalam pentadbiran British, maka mereka boleh menyuarakan hak mereka, ya. Okey maka mereka telah menyuarakan hak untuk mendapatkan pendidikan orang Melayu. Okey antara anak-anak bangsawan yang telah pun mendapat pendidikan di MCKK ni Raja Chulan, Mahmud Mat, Muhammad Yunus, Raja Uda. Okey, pegawai-pegawai kerajaan ini akhirnya telah menuntut agar taraf hidup orang Melayu dibaiki. membuka lebih banyak peluang kerja di dalam jabatan kerajaan. Dan ha, mereka turut menyalurkan idea dan tuntutan mereka dengan cara berbaik-baik dengan pihak British dan menggunakan akbar Warta Malaya, Putusan Melayu dan Lembaga Malaya. Ha, inilah peranan golongan intelektual yang berpendidikan Inggeris. Okey, manakala peranan golongan intelektual yang berpendidikan Melayu pula, okey adalah kelahiran daripada SITC, Maktab Perguruan Sultan Idris. Okey, pada masa itu telah wujud pejabat karang mengarang oleh Zabar sebagai ketua penterjemahan. Tujuan pejabat ini untuk menghasilkan buku yang berkualiti, mengasah bakat pelajar uh, demi memperkembangkan semangat kebangsaan. Okay? Uh, manakala peranan guru uh, daripada kelahiran SITC ini uh, ramai tokoh penulis dan nasionalis dalam kalangan guru. Okey ya? Seterusnya kebanyakan bahan bacaan da di dalam SITC ini juga kebanyakan datang daripada Timur Tengah dan juga Indonesia. Jadi SITC ini telah menjadi taman ilmu yang telah mendedahkan pembaharuan daripada negara luar. Okey, seterusnya antara di SITC ini menitik beratkan subjek sejarah untuk mendedahkan keagungan Empire Melayu dan kesedaran penuntut. Pelajar boleh lihatlah subjek-subjek lain yang diajar seperti anyaman, kesihatan dan juga sukan serta lahirnya beberapa pertubuhan ya, pertubuhan Ikatan Pemuda Pelajar, Ikatan Semenanjung Borneo dan Persatuan Radikal. Yaitu Kesatuan Melayu Muda ya, nanti pelajar lihat KMM inilah antara persatuan yang giat sekali menentang British ya, antara yang giat menentang British. Okey, seterusnya kita lihat pula perjuangan perkembangan uh, nasionalisme, perjuangan melalui penulisan akhbar dan majalah, akhbar masyarakat Cina dan India serta karya kreatif. Okey, akhbar dan majalah. Kalau kita menyentuh akhbar dan majalah ini, yang pelajar kena pastikan, pelajar kena tahu adalah isu Apakah isu yang dipaparkan dalam majalah tersebut? Dan siapakah penulisnya? Ini yang kamu pelajar kena ingat ya. Fungsi akhbar dan majalah ini. Okay? Okay, antara isu umum yang telah diketengahkan dalam akhbar dan majalah adalah hak dan masa depan bangsa, polemik. Polemik itu pertentangan pendapat ya kaum muda dan kaum tua. Isu pentadbiran dan isu ekonomi dan sabar. Antara syarikat penerbit yang awal wujud adalah syarikat Jelutong Press. Dan kebanyakan tokoh-tokoh penulis ini adalah golongan intelektual yang berpendidikan Melayu dan Inggeris. Okey, manakala golongan-golongan penulis yang wujud seperti Muhammad Yunus, Abdullah, Muhammad Yusuf Ahmad ataupun Tok Kenali, Muhammad Yusuf, Abdul Hamid, Datuk Onjafar dan juga Abdul Rahim Kajai yang begitu giat menyuarakan isu pendidikan dan politik tanah air. Okay, pelajar boleh lihatlah contoh-contoh akhbar yang telah lahir di tanah Melayu Aa, dan juga akhbar Inggeris. Aa, ini pula di Sarawak dan juga di Sabah. Okey, kalau, Sarawak, kalau di Sarawak, akhbar yang terkenal adalah Fajar Sarawak. Ya. Okey, menyedarkan kaum yang dijajah, seruan, fajar telah tersingsing, bangunlah, wahai bangsaku manakala di Sabah pun sama isu pendidikan tanah bumi putra dan keuangan petani Okay, seterusnya akbar masyarakat Cina dan juga India. Akbar masyarakat Cina ini berlainan sedikit ya. Kebanyakan isi penyampaian dalam berita itu lebih berkisahkan negara Cina. Ah, ha, lebih berkisahkan negara Cina ya. Okey, merangsang pemikiran masyarakat Hua iaitu China seberang laut, okey, berorientasikan negara asal China, tujuannya kekalkan identiti, memperjuangkan nasib dan menyemai perasaan cinta negara terhadap China. Okey, dan penulisan. namun penulisan akhbar China pada masa itu lebih bersifat anti-imperialis, anti-penjajah. Antara akbar yang terawal, akbar Nanyang Siang Pau. Okey. Ah ni contoh akbar ya. Ah ni contoh akbar Nanyang Siang Pau. Okey, antara isu pada masa itu isu tentang pemerintahan monarki dan pergolakan politik di China. Ha itulah isi kandungan akbar China. begitu juga dengan akbar India. Oke, okay, akhbar India tetap menerbitkan akhbar meskipun dalam masa yang singkat. Tamil Tamilnesan telah diterbitkan oleh peniaga India yang memperjuangkan isu politik dan sosial masyarakat India. Oke, okay, isu dalam akhbar India, isu pemikiran dan kepentingan perpaduan India. Oke. Okay. Kita lihat pula kepada karya kreatif. Kalau karya kreatif ni lebih kepada tema. Tema-tema yang ditonjolkan dalam novel yang dihasilkan ni. Ha, sebagai tanda menentang British ya, meniupkan semangat nasionalisme melalui penulisan novel. Contoh novel Mari Kita Berjuang, ha, okay? Okay, mengajak masyarakat memerdekakan diri dalam aspek ekonomi. kes, okay, seterusnya puisi. Ha, puisi bertemakan cinta akan negara Pelajar lihat contoh-contoh puisi ha, Manakala cerpen, ha, rumah besar, tiang sebatang, cerita awang putat Di sini kita bukannya orang dagang ha, Ini contoh-contoh novel Tema tetap sama, semangat cinta akan negara dan perjuangan Okey, seterusnya perjuangan melalui persatuan ha, Perjuangan melalui KMS, Kesatuan Melayu Singapura PASPAM Persatuan Sahabat Pena, KMM Kesatuan Melayu Muda dan Persatuan Masyarakat Cina dan India. Okey, KMS uh, digerakkan oleh Muhammad Yunus Abdullah. Uh, inilah orangnya. Tujuan KMS ditubuhkan menggalakkan ahlinya aktif dalam pentadbiran. Okay, betapa pentingnya orang Melayu terlibat dalam politik dan pendidikan dan mementingkan pelajaran teknik dan juga pengajian tinggi. Antara kejayaan KMS ini menubuhkan persatuan KMS di negeri lain ya, dan anggota KMS telah menjadi kaki tangan kerajaan. Muhammad Yunus Abdullah juga telah berjaya menempatkan dirinya di dalam uh, pentadbiran British uh, sebagai salah satu cara untuk menyuarakan hak orang Melayu pada masa itu di Singapura. Okay, paspam. Uh, tujuan paspam berbaik-baik, ya, bersahabat baik, uh, berbersatu, uh, bertukar-tukar pendapat, ya. Uh, ini adalah matlamat PASPAM dan kejayaan PASPAM okey dia punya cawangan uh, dapat ditubuhkan di beberapa negeri ya termasuk Sabah dan Sarawak. Okey. KMM uh, sebenarnya KMM ini Kesatuan Melayu Muda ini adalah bekerjasama dengan Jepun tetapi uh, motif utamanya tak lain tak bukan ingin menghalau British Uh, ya ingin menghalau british uh, kerana KMM ini uh, mahu menubuhkan gagasan Melayu Raya uh, bersama-sama dengan Indonesia ya okey akhbar yang mereka gunakan adalah akhbar Majlis okey dianggap radikal lah memang radikal sebab dia ni menjadi uh, menjadi propaganda kepada uh, Jepun ya Okey, seterusnya yang keempat Persatuan Masyarakat Cina dan India. Okey, ini ini antara contoh persatuan yang telah ditubuhkan oleh masyarakat Cina. Okey, masyarakat Cina yang lahir di negeri-negeri Selat ataupun dipanggil Cina peranakan. Okey, fokus kepada kewajikan dan juga perkembangan politik tempatan. Okey. Namun, persatuan masih lagi berfokuskan kepada keadaan yang berlaku di negara China. Okay, antara persatuannya seperti SCBA. Ya. SCBA. Okay. Seterusnya, masyarakat India. Okay, pertubuhan terawal Persatuan India Taiping dan Persatuan India Pulau Pinang dan GB Teva telah menubuhkan Malayan Indian Association khusus untuk India yang lahir di tanah Melayu. Okay, 1927, Persidangan India Semalaya di KL bagi membincangkan isu masyarakat India. Okay, yang seterusnya, CIAM telah menggabungkan 12 persatuan India dan 4 Dewan Perniagaan ha, untuk mengembangkan idea rasionalisme masyarakat India. Dan ha, CIAM ini telah pernah telah pernah dilawat oleh Presiden India, ya, ha, Jawaharlal Nehru pada tahun 1937. Tak lupa masyarakat Sikh uh, berkhidmat sebagai pasukan keselamatan di Tanah Melayu menjadikan berek polis kuarters kerajaan dan gudwara tempat aktiviti sosial dan keagamaan okey dan masyarakat India Muslim pula lebih banyak melibatkan diri dalam perniagaan uh, sampai hari ini ya, kalau anda lihat dan juga pentadbiran okey yang diketuai oleh Sir Husin Hasanal uh, okey yang menjadi ahli perundangan negeri-negeri selat. Ini antara bentuk perjuangan ya. Perjuangan melalui akbar tadi. Perjuangan melalui penulisan. Perjuangan melalui persatuan. Okay. Ini antara perkembangan nasionalisme yang berlaku di tanah Melayu. Seterusnya kita lihat kesan. Kesan-kesan nasionalisme ya kesan dari segi politik. pelajar nampak usaha golongan intelektual yang berpendidikan Inggeris dan KMS. kejayaan telah menggesa kerajaan meningkatkan peluang kerja dalam pentadbiran British. Bilangan orang Melayu dalam pentadbiran British telah bertambah. Okey, seterusnya dasar desentralisasi British telah mengembalikan semula kuasa sultan. Okey, di negeri-negeri Melayu Berseputo Okey, kesannya orang Melayu telah menyuarakan kepentingan berpersatuan, bincangkan hal politik sehingga tertubuhnya persatuan peringkat negeri. Okey, yang ketiga, nasionalisme Cina telah mendorong gerakan revolusi, telah memberikan perhatian terhadap pendidikan masyarakat Cina di negara kita, lalu menumbuhkan kelab bacaan dan pasukan drama agar masyarakat Cina mendapat dapat membaca berita dari China. Okay, sekitar tahun 1930-an dan juga 1940-an telah muncul masyarakat India yang dilahirkan di Tanah Melayu yang dikenali sebagai The Straight Born People. mereka ni berusaha membentuk identiti sendiri, mementingkan perpaduan. Okey, banyak sekolah Cina ditubuhkan menggunakan bahasa Mandarin. yang telah menggantikan dialek lain. Inilah kesan-kesan politik ya. Kesan-kesan nasionalisme dalam bidang politik. Okey, kesan seterusnya British semakin berhati-hati dan mengenakan tindakan sekatan. Contohnya Ibrahim Haji Yaakob, Ishak Haji Muhammad, Ahmad Bostamam ditangkap dan dipenjara di Singapura. Okey kesan yang seterusnya kesan ekonomi okey gesaan aa, kaum muda memajukan diri dalam pendidikan dan ekonomi telah membangkitkan semangat berniaga aa, bagi orang Melayu dan al jamia al kairia di Singapura telah ditubuhkan persatuan kebajikan ditubuhkan bangkitkan semangat berniaga dan menulis rencana reformasi tentang kemajuan Okay. pada awal abad ke-20, British berfokuskan kepada pendidikan peringkat rendah pada penduduk. Ha, menyukarkan usaha meningkatkan taraf hidup. Ha, Zakba membangkitkan isu itu semasa mengajar di SITC. Ha, Zakba sedar bahawa guru-guru pelatih ini kepada guru pelatih memberikan kesedaran kepada guru pelatih betapa pentingnya pendidikan tinggi dan juga kurikulum bahasa Inggeris. Okey. Kesan ekonomi. Akhbar Bahasa Inggeris, The Malay Mail dan juga The Malaya Tribune berusaha mengataskan dana membantu orang Melayu melanjutkan pelajaran di luar negara. Dan akhbar ini telah disokong oleh Persatuan Guru-guru Melayu Selangor dan Persatuan Negeri. Terdapat juga beberapa uh, orang tempatan, orang Melayu yang melanjutkan pelajaran di luar negara. Contoh Tungku Rahman, Tunku Yaakob dan Muhammad Zain Arifin kesan sosial kesan nasionalisme dalam aspek sosial kewujudan akhbar majalah dan persatuan telah menyuarakan tuntutan peluang pendidikan kesedaran tinggi pada masyarakat untuk belajar di madrasah dan juga sekolah Melayu seterusnya mendorong mereka untuk menulis dan meneraju majalah sendiri okey lepasan SITC telah semakin meningkat Kebanyakannya berkhidmat sebagai guru untuk membantu meningkatkan taraf pendidikan. Okay, kebanyakannya lebih banyak adalah guru wanita. Ya. Contoh guru wanita Johor menerbitkan majalah bulan Melayu yang menyampaikan berita kemajuan dan pendidikan wanita. Antara tokohnya adalah Ibu Zain yang menggerakkan majalah bulan Melayu. Okey, menekankan kepada wanita pentingnya pendidikan dan mengangkat martabat wanita. Dan majalah ini tersebar uh, sampailah ke Indonesia. Okey, kesan sosial bagi masyarakat India dan Ceylon pula menubuhkan persatuan yang menjaga kebajikan. Contohnya, I. S. Trisingam adalah presiden Melayan Rubber Estate Owner Association berjaya membantu meningkatkan perusahaan getah sewaktu kemelesetan dunia ya. Okey, menjelang Perang Dunia Kedua pula, golongan intelektual sedar perubahan politik semakin bertambah. Jadi, masyarakat Cina meminta British menimbangkan penglibatan mereka dalam jawatan kuasa kerajaan. Jadi, Tan Chen Lok berjaya masuk menduduki majlis perundangan negeri-negeri Selat dan Tan Chen Lok telah menyediakan dana belajar untuk orang Cina. Okey, okey sampai itu adalah topik yang terakhir kesan ya kesan maksudnya ni kesan uh, perkembangan perjuangan nasionalisme, nasionalisme, tadi dalam mempengaruhi bidang politik, mempengaruhi bidang ekonomi dan mempengaruhi bidang sosial. Okey, jadi ini secara kesimpulan yang anda boleh perolehi di dalam bab dua ini elemen kewarganegaraan dan juga nilai sivik. Betapa pentingnya kita meneladani perjuangan pemimpin terdahulu, sentiasa berwaspada dengan kuasa asing. Uh, pentingnya ilmu dalam kehidupan, menghargai sumbangan pemimpin, keberkesanan organisasi membangunkan negara, kepentingan semangat cinta negara, betapa pentingnya ni keintelektualan dalam membina teras ilmu, dan memanfaatkan media masa untuk kedaulatan negara. Okey, pelajar boleh lihat inilah kesimpulan di dalam bab 2 ini ya. Okey, sampai di sini sahaja cikgu habiskan bab uh, 2 iaitu bahagian dua iaitu uh, bab dua ini kebangkitan nasionalisme di Asia Tenggara ya. Jadi, uh, okey, cikgu mengucapkan sekali lagi kepada menonton daripada awal. Sampailah habis dan cikgu amat-amat uh, berharap anda faham konten bab dua ini daripada daripada bahagian satu sampailah kepada bahagian dua. Ingat bahagian dua ini lebih berfokuskan kepada nasionalisme di tanah Melayu. Okey, sampai jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, tekan loceng untuk dapatkan notification bagi setiap kelas ataupun video-video yang cikgu post ya. Okey, terima kasih atas sokongan. Anda, okay, terhadap Cikgu, uh, okay, dalam uh, pembelajaran sejarah ini, okay, assalamualaikum dan terima kasih.